Kenapa tak boleh pula? Kami tak faham. Sebab saya tanya itu Tamiya kawan yang apa pembantu CM Tambun Siang. Dia kata saya berhak tak tahu tau. Ya, tapi saya tak tahu apa tuduhan pada you. You kena check dengan sekolah. Saya tak boleh tahu. Sekolah yang kata ini. Okey. Yeah. Tolong you tolong bacakan surat ni. Cikgu, saya tak boleh. Saya tak nak. Saya tak takkan jumpa kalau macam ni. Saya ingat nak selesai cara dengan parents. Oh, kalau apa lah sebab sebelum saya undur, you kena jumpa Madam Yap ke apa sebab saya tak nak. Sebab kenapa Madam Yap pula tadi? Iyalah, sebab ini isu ni kalau you refer pada apa ni dekat unit Koko, tengoklah apa dia semua. Sebab saya tak boleh nak apa ni lah dengan. Tapi first dia escape pada unit perhubungan tau. Cikgu dah lari daripada. Entah lah kan ya. saya tak seronok. Cikgu ni dah lari daripada kita punya ni, tak boleh. Tak faham, lari daripada apa? Kenapa cikgu cikgu pertahankan dia? Saya isteri dia. Ya. Lagi tak boleh, tak ada kaitan. You personal. Saya juga guru. Sekarang you attack dia secara personal. Attack? Apa tu? Kami hanya kan, kami betul-betul tak faham apa berlaku sekarang. Sekarang apa yang berlaku? Okay. Kalau sekarang kalau you tak boleh patuh pada keputusan sekolah sebab tak ada agreement pun, wajib cikgu kena lantik, betul? Ada agreement yang cikgu sekolah kena lantik cikgu sebab pelatih. Ya, memang tak ada agreement. Cikgu ada minta kelulusan nak mengajar sementara. Mengajar sementara? Cikgu latih. Ada. Saya dah hantar surat KPM. Dekat unit Koku, KPM surat ada. Sementara mana boleh Koku, pengarah saja boleh lulus. Apa tu mak? Apa tu sebenarnya? Bekerja sebagai sambilan trainer, jurulatih. Kalau ikutkan Koko, banyak dia nak korek cikgu. Saya nak secara baik, saya tak nak cerita panjang. Hormat dia sekolah punya keputusan, dia cari jurulatih baru, bukan dia terminate you punya persatuan. Betul tak? Okey. Mungkin sini you dah kahwin? Ya, ada masalah. Cakap saja dengan cerita lain. Ada masalah. Duduk. Sebab saya tak nak. Okey, parent dulu. Parent dulu. Okey, parents tu customer kan. Macam ni lah, saya apa ni, benda ni macam dah lari daripada sekolah hanya seminggu saja train. Kalau you nak join cikgu En tak ada masalah, luar pada waktu sekolah. Sekolah tu memang buat masa ni untuk keselamatan. Saya pun tak tahu sebab saya tak nak campur tangan. Apabila ada buat keputusan, saya pun dah tanya dah. Kalau dia cakap itu paling baik, saya ikut je. Saya tak nak ganggu. Cikgu En pun tahu kan, you every year you mesti ada isu. Mesti ada komplain tak dengan sekolah ni. You cakap payment lah semua. You influence parents. You tak boleh macam itu. Itu tahun berapa sebenarnya tengah berlaku? Tak boleh. Itu pun saya tak ambil tindakan. Sebab you pengaruhkan parents. You seperti cikgu, you kena support sekolah. You tak boleh cakap pasal payment semua. You dah lari. Selama ni tak pernah ada kutipan. Macam mana tak ada? Betul tak ada. Saya di sekolah di mana? Ada berapa oh, tahun. Oh, ini cerita lain. Ini cerita sekolah yang tahun lepas. Ini lepas sekolah lain. Dua sekolah sekarang. Habis tu cikgu cakap anak. Okey, nanti. Ini personal lah cikgu. Ini sekolah tak sama kes dengan Wenhua. Macam ni. Sebenarnya saya tak nak sebab dia dah apa ni, saya tak nak cikgu kena jumpa pada Madam Yap ke apa, isu lain. Saya tak nak ganggu sekolah punya keputusan. Sebab ini saya rasa kalau melainkan you tunjukkan kontrak yang you memang wajib kena ambil, sekolah kena ambil you sebagai jurulatih, is okay. Itu saja. Sebab sekarang dah apa ni, dah lari daripada you sebagai cikgu, katanya you jujur mengajar, tak ada buat coalition, tak ada panggil buat isu semua, tak ada, dah lari daripada kita punya ni. Sepatutnya
taekwondo ni kalau you tak ada isu apa-apa, okey je. Kita pun tak nak kacau. Bila dengar aduan daripada sini, walaupun saya tak check pun, saya tak pernah panggil awak, betul tak? You cakap, you cerita apa, dengar apa, saya tak nak ambil tahu pun. Sebab dia mengaitkan cikgu punya. Saya tak ambil tahu pun, saya tak ambil siasat pun. Tapi kalau you want to still want to proceed, it's up to you. Sebab benda macam ni, saya tak nak cerita panjang. Sebab parent semua, ada 3-4 orang nanti pun boleh terima. Saya cakap, tak apa, you want to proceed with cikgu Eng punya. Saya tak cakap pun cikgu Eng tu salah apa-apa. I never investigate, saya tak siasat pun. Saya yang cakap, sekolah cakap dia nak pasal selamat. Saya pun tak tahu apa yang selamat. Apa yang tak selamat, apa yang selamat. So, saya ikut setuju je, saya sokong eh. Kalau dia kan nak jurati, tak ada masalah. Saya tunjukkan kontrak. Kalau cikgu Eng ada kontrak yang memang tak boleh, jangan terminate dia. Kontrak 3 tahun, 4 tahun kalau sekolah ada. Sekarang hari-hari nak you bersihkan nama saja, you ada masa, setahun, tahun depan boleh, tak ada masalah, you minta. Sekarang, I tak tahu, I tak nak, apa ni, benda ni sebenarnya tak ada isu. But you bring all the thing, sampai pengarah pun, apa ni lah. Sebab ini antara you dengan parents je, sebenarnya you susah dengan parents, kita orang tak nak campur pun. Tapi, you cuba baca black and white ni dululah, betul? Sebab saya, apa yang okey ni antara dua ha. Datuk yang sign bermaksud ha. Sebelum mereka sign saya dah yang sign hidupnya bukan surat buat tanah okey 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 saya cuma nak tanya okay. Soalan Madam yang duduk, Madam duduk Madam pek ni okey duduk Madam tak apa Madam saya nanti tunggu jumpa eh sebab dah tak cantik sebab you janji you nak jumpa parents saja tapi you bring all the paling penting parents parents tapi you bawa cikgu Eng it's not nice. You tak nak, apa ni, you tak ikut. You sendiri kata boleh buka file, boleh buat apa, okey lah. Tapi sebab kami I memang nak tahu. I message to you back, I messagekan you bila you cakap nak search macam baik. Cikgu kan masih nak petangkan nak masuk sekolah. You nak apa nak masuk sekolah Wenghua lagi, nak mengajar. Saya cuma nak tahu aduan kontennya apa. I tak tahu, you kena refer pada parents. Siapa yang buat aduan sebab I tak nak. Tapi sini you tengok, you cuba. Cikgu you cuba bacakan lah, saya tak mau. Tamu apa? Saya tak nak entertain. Bukan sebab semua pihak sekolah kata Encik Hamzah yang tahu. Encik Hamzah yang uruskan atas arahan Encik Hamzah. Betul, tapi you sekarang personal. You sekarang guru besar tak nak cakap. Tapi khabar angin sebar semua. Suami, personal, lebih personal. Khabar angin dah sebar semua, habis macam mana saya sekarang? Saya minta maaf Encik Gun, you buat benda ni macam tak profesional. Macam mana tak profesional boleh bagi tahu sekarang, tak? You sekarang tujuan you apa? Sekarang? Tujuan saya nak dah bagi tahu. Okey, ini tak, buat ini kali yang kedua. Saya okay. Nak tahu apa aduan terhadap saya. Okey. Itu saja. Kenapa ada aduan pada you? Siapa tak tahu? Tak tahu. Kenapa every year you ada aduan? Okey, aduan yang pada saya ke atau saya yang buat aduan? You nak proceed with tata tertib? Pernah tata tertib panggil you? Tak pernah. Tahun lepas siapa ada nak pergi jumpa dengan tetik. Boleh bagi saya habis cakap dulu tak? Tak, I tak nak cerita panjang dengan you sebab apa ni I kalau boleh you jumpa Madam Yap selesaikan macam baik. Kalau you nak proceed with tetik, I boleh proceed. Ada Madam Yap sudah block. Encik Hamzah you sudah block. Ya, yeah, sebab jadi, I tak nak apa? Sekarang I tak nak isu panjang-panjang. You just pergi mengajar, nak I keluarkan satu surat yang you tak boleh mengajar. Macam mana mengajar part time sebagai jurulatih, nak ke? Okay, sebelum ni 6 tahun yang lepas. Tak apa, I tak nak dengar tahun lepas. Tak tahu dengar, so nak main, nak cakap pasal sekarang lah. I sekarang, I cakap dengan you tak ada isu apa-apa. I hanya setuju dengan sekolah bila sekolah cakap nak cari jurulatih. Tak ada masalah. You ada masalah. Tapi yang tak, you kenapa you pertahankan, kenapa you nak lawan lagi sekolah? Sekolah tak ada kontrak dengan you apa-apa. Saya faham, tapi tiba-tiba, okay. Paris mereka ada anggapan buruk terhadap saya tau. I tak tahu. Sekarang kami beritahu. Ya, saya tak nak siasat. You nak saya siasat ke? Dia sebab aduan tu, tapi aduan tu dia kata rahsia sulit pada Encik Hamzah. Tak adalah, saya tak nak. Dia apa aduan tu? Saya tak nak, saya tak tahu. Sebab saya cakap saya tak layan. Apa yang cerita tu, benda tu crazy. Unless kalau you nak buat report poli yang parent tu kalau buat. Kalau kata pun, crazy, kenapa Encik Hamzah setuju? Ini, setuju? Kenapa saya cakap saya tak setuju? Sebab banyak komplain. It's not berapa? Saya tak nak. Cikgu Eng banyak. Every year I nak show to you. Banyak every year complain. Pasal tak puati ni lah. Pasal tak puati. Guru besar tu yang complain. Tak ada. Ibu bapa. Di sendiri pun ada complain pasal. Ibu bapa. Yalah saya cuma saya nak apa clarify Mida, complain pada saya ke Mida. Tapi you tengok sebelum saya bercakap dengan you, you sudah guna tata tertib semua nak bagi saya. Semata-mata you tak mau saya bercakap, you nak saya jadi bisu tau. Tak buat peluang untuk orang bela diri. You cakap betul. Sebab I tak ada charge you apa-apa.
Dan kenapa boleh tiba-tiba munculnya aduan yang sudah di black and white ni? You kena clarify dengan sekolah lah. Itu saja. Tapi sekolah dia cakap. Tak nak cakap. I tak nak. Guru besar dia pun cakap kalau parents ada. Dia dah cakap dengan you kan, apa dia kan? Tak, mana ada. Tapi guru besar tak jumpa dia pun. Tak apalah, I tak tahu. I tak nak apa ni benda ni dipanjangkan. I just be quiet. Kalau unless you want to apa ni cerita panjang bagi I tengok tiga orang tak ada apa-apa. I pun tak ada panggil telefon ni pun tak ada. Okey, boleh saya cakap pasal itu unit tata tertib saya pernah jumpa ketua unit tahun lepas. Masa cuti sekolah guru besar saya tak nak cerita sebab ada parent. Tak apa. Saya memang nak apa clarify saya bahawa saya bukan jenis yang masalah. You cakap macam depan parent saya memang masalah tau. Tak nak. Saya tak nak. Saya tak cakap you masalah. Ya ke? Itu saya cakap. Dan kenapa saya tak boleh brother sini? Sebab you argue banyak sangat. Saya tak nak. You sebagai cikgu you kena respect bawah kan. Walaupun saya difitnah saya pun tak boleh argue. Fitnah apa? Aduan ni. Apa aduan dia cakap apa? Dia kata pihak sekolah dengan pihak JPN terima aduan. Aduan apa tu? Tengok notis lah. You belum baca, you surat tak mau baca? Yelah sebab ini antara you dengan sekolah, bukan I sign pun. I tak ada sign pun. Tapi dia kata pihak you dengan FPS lah. Dengan PIBG, dengan sekolah lah. Janganlah kacau pengurusan jabatan. Bukan, okay. You dah lari pada, you sebagai cikgu, you kena aku. You dah lari pada, sekarang you lebih pada taekwondo. Dia bukan dia buka pada sini, dia sekarang aja. You complain, you dah macam lebih pada taekwondo. You punya hakiki sebagai cikgu, you dah lari. Mana ada dah lari, tapi ini sudah mencemarkan nama saya tau. Saya tak tahu siapa cemarkan nama you. Dan sini dah kata pihak JPN yang meminta. I ada sesat. Saya panggil you, saya tanya you, saya panggil you. Tak pernah. Tak pernah, jadi. Dan tiba-tiba dia kata JPN yang arahkan. Sekarang isu tak ada, saya tak tahu. Saya tak ada panggil you. Okey, jadi siapa yang arahkan? Saya tak nak. Saya deal dengan parent only. Bila parent cakap, you cakap tiba dah suami. Dia tak boleh. Dah macam ni, you buat ganggu pengurusan sekolah semua. You ganggu. Dah lari pada objektif. Saya tanya guru besar, guru besar tak nak cakap. Tak apa. Benda pun. Okey. Saya tak betul pun benda. Okey, secara jujur lah. Bulan Ramadan kan? Secara jujur lah. Adakah guru besar boleh buat keputusan mengikut apa yang dia hendak, tak kira apa-apa kaedah termasuk fitnah, ya ke tidak? Dia boleh putuskan sama ada kontrak awak disambung atau tidak. Tak ada sebab kenapa perlu beri sebab. Tapi aduan. Sini dia sudah bagi tahu ada aduan. Pihak sekolah ada aduan. Clear. You tak ada kontrak dengan sekolah apa-apa. Sekolah you cakap macam wajib so ambil, you tak ada. Dia nak every year nak renew you punya kontrak pun tak ada masalah. Jadi nak terminate, you kena respect. Saya tahu kena respect, tapi sekarang dia kata ada aduan. Saya nak tahu aduan itu apa. Itu you kena refer lah. Saya tak nak, you tak nak ganggu lah. Saya tak nak you ganggu. Dan kenapa saya kena refer pada Puan Yap pula? Sebab Puan Yap dia bidang tugasnya bukan untuk aduan. Itulah. Itu sudah lari pos SOP. Saya tak boleh, saya tak nak cakap dengan you. Saya tak nak cakap dengan you sebab bagian pengusaha. You pun sudah tahu apa relationship saya dengan Puan Yap. You rasa berlaku tak? Tak nak. You have to respect, you kena sambung, you kena follow. Patutnya you kena ikut saja. Kalau sekolah cakap, tak ada masalah. Saya rasa tak ada masalah. So, that means bersetuju. Saya tak tahu apa yang okay, final decision apa tu? You kena respect lah sekolah. Sekolah cakap dia nak cari jurulatih baru. It's not terminate the taekwondo punya club. Bagi saya dengar LPR cakap komplain ni, cakap tak apa. Kalau macam ni, dia nak for the cooling period. You tahu lah cooling period. You have to respect cooling period. Cooling period ni you kena tenang. Unless kalau dia lantik jurulatih baru, itu I dengar parent cakap dia propose, tak apa. Tapi decision is, you ketua ke dia ketua? Siapa ketua? You dengan guru besar lah, siapa ketua? You ke guru besar? Saya tahu ketua Pak Pemeha. Tapi sekarang saya diadu, saya nak tahu konten adu. I tak tahu apa yang diadu you. Wah, mana tu pun boleh ya? Adu, tak tahu. Tak tahu. Apa tapi, aduan tak tahu. Tak tahu. Boleh berlaku hal ini? Tak ada masalah. Kalau dia cakap dia nak tambah kontrak, dia cakap untuk keselamatan, tak apalah. So, saya nak tahu aduan apa? Keselamatan atas apa? Kita tak perlu explain benda macam tu detail. You have to respect apa yang sekolah. Unless, apa maksud tak payah explain dengan detail? Ini antara you dengan parent dengan tu lah. Okay, dia hantar soalan kedua. Kalau tak ada masalah, kenapa parent ada datang buat aduan? You kata tak ada parent buat aduan, sekiranya aduan. Jadi, maksud tak ada aduan lah. Sekiranya itu parents lah,
dia berasal daripada okay. apa competitor sekarang saya you macam mana. Sekarang you different parent, it's not nice. That's why I no, don't see you. I'm very close with my parents. No. Saya memang integrity, tak ada apa-apa selokan. Saya personal sangat. You terlalu personal. Terlalu personal. Itu cek okay, anggapan pihak, okay aja. Pihak parent tanya. Okay, apa ya? Kenapa lah sekolah tutup? Tak, dia keluarkan daripada sekolah untuk patut mengajar anak saya dalam sekolah tu. Wajib ke sekolah ambil dia? Tak ada sekarang ni, saya nak cakap Cik Hamzah. Kontrak, okay. Dia lah kontrak dia kan. Okay, sekarang tak, tak, syarat kurikulum pelajar kena ambil. Syarat? Syarat dia. Tahu tak, dia kena ambil? Yelah lebih pilihan dia taekwondo. Pilihan dia lah, okay, taekwondo lah. Okay, taekwondo untuk syukur syarat dia ambil untuk ke sekolah, untuk dia punya syarat, dia punya apa ni, markah, kuku. Betul lah. Okey, sekarang sampai cikgu ni dah bawa dia sampai ke pekat negeri semua. Itu lebih pada personal, betul lah. Dia mengharukan nama sekolah pun tak ada masalah. Tapi sebenarnya kita hanya perlukan sekolah seminggu satu kali je latihan. Kenapa tak lebih ada 6 hari tu, kenapa tak pada cikgu Eng? Kenapa tak nak kacau juga pengurusan sekolah yang tu? Asalnya dah memang latihan di sekolah anak saya. Betul, satu kali je? Mana? Satu kali je? Satu minggu satu kali? Yelah. Hari apa? Hari Jumaat. Hari Jumaat diputuskan oleh siapa? Sepatutnya hari koko tu saya dah kita pihak jabatan tak nak ganggu pun. Kalau boleh hari koko dia hari apa? Wenhua punya hari koko? Tak rasa. Wenhua. Ni sekolah mana? Wenhua. Alahai. You bawa pengaruh you untuk convince salah tu juga. Tak. Setelah ditukarkan jurulatih dan memang itu parents dah tak tanya. Tak apa aduan Wenhua. Tak tahu saya Wenhua. Wenhua, apa aduan? Aduan saya dapat tahu saya jumpa JB. Okey. JB beritahu ada aduan daripada ibu bapa. Okey. Bandu tekan ada kes raksa ni. Bukan salah. Dia cakap betul dia cakap depan saya saya masuk jumpa JB. Okey, dia sebab apa? Saya tanya JB apa kes. Nak tahu juga kenapa sampai dia keluar untuk mengajar okay, saya. Ada tanya dengan cikgu apa kes saya tak keluar? Tanya, sekarang saya berjumpa dengan JB je. Ya. Habis jurulatih tak beritahu. Tak ada. Okay. Jadi JB beritahu saya lah. Jelati boleh terangkan apa kes sebenarnya, betul tak ke? Kes yang diberitahu itu JB Tinghua, dia kata kes seks, gangguan seksual. Tak ada. Ya. Beritahu saya. Dan ini sebagai tuduhan yang tidak berasas. Okay. Sebelum tu apa dia? Yang pernah tak cakap parent tak puas hati tentang harga? Harga? Tak. Okey, Encik Hanzah, okay. Saya tambah cerita panjang. Okay, you tunjukkan apa evidence? Betul. Okey, biar ibu okey, saya tunjuk. Saya sepakat satu sekolah Tinghua yang mengajar taekwondo, saya ibu bapa bincang, ibu dan bapa bincang, tak ada aduan dan antara kami buat aduan. Kalau sekiranya ada ibu lain yang buat aduan kepada center sir ni, maknanya tak pernah sabar lah Cik Hamzah. Okey. Saya benda ni luar daripada center. Benda ni KC lah. Okey.